السلام عليكم ورحمة الله. Nama saya Zuhair bin Aziz. Saya tunjukkan soalan kepada Dr. Muhammad Azhar bin Abdullah. Kalau kita tak berjaya dapat 112 majoriti juga, lagu mana pandang Dr. Tak kira habis lagu tu je. Adakah langkah-langkah lain lagi selain daripada tu? Kalau tak berjaya dapat simple majority. Simple majority dah lah 355 tu. Apa akan jadi? Jika akta 355 tak berjaya, wa'iyazubillah. Tapi percakapan itu bagus juga, pertanyaan itu, kerana kita kena ada pelbagai alternatif, plan A, plan B, plan C, untuk memastikan supaya segala langkah yang patut kita dan wajar kita ambil telah kita teliti. Terima kasih kepada yang bertanya. Bahawa sebab tu saya kata pergerakan kita pada hari ini adalah perjalanan yang amat jauh. Saya masih ingat apabila Tok Guru berkata kepada kami bahawa nak buat hudud ni, kata dia, perjalanannya jauh. Cabaran ni panjang, kata dia. Tok Guru ketambah kan? Tok Guru kata, inilah kerja jihad. Hak payah susah itulah, kerana Allah nak beri kebaikan yang banyak pada kita. Maka pegailah dengan satu benda tu, kata sabar. Dan selagi kita ada dalam sabar, Allah akan beri kemenangan. Itu kata tu guru. Jadi tuan-tuan dan mati Allah, hak dalam kita akta kat 355 ini masih lagi dalam, orang kata, selangkah kita ke depan dalam perancangan kita yang menyeluruh. Jika dia gagal, maka kita ada beberapa peluang lagi yang bersifat legal, iaitulah kita akan menggunakan peruntukan, iaitulah 76A kurungan 1, iaitu nak buat permohonan dengan parlimen bahawa parlimen boleh memberi kuasa kepada negeri untuk atau dia panggil kuasa yang khusus kepada negeri-negeri tertentu untuk membuat beberapa undang-undang yang telah diluluskan, setakat yang diluluskan. Jadi saya telah sebut dalam buku ni bagaimana langkah yang keduanya. Jika 355 tak berjaya, maka Kelantan ada dua pilihan lagi, iaitu pertamanya ialah yang kedua, ialah kita akan cuba berusaha melalui perlembagaan yang ada, iaitulah melalui 76A ceraian 1, iaitu memohon dengan parlimen, iaitulah kelulusan. Jadi kena ngundi juga, kena dapat simple majority juga, iaitulah memohon untuk memberi kuasa khusus kepada Kelantan untuk melaksanakan undang-undang hudud dan kisos di mana yang telah kita luluskan. Masih ada peluang lagi. Jadi apa yang kita kena faham ialah kita tidak merubah, meminda perlembagaan. Ini kena faham. Apa yang kita usaha pada hari ini, sebab itulah yang non-Muslim ataupun ahli parlimen yang Islam yang merasa prejudis, dia tidak perlu merasa takut dan prejudis, kerana apa yang kita usahakan ini adalah, tuan-tuan, mengguna pakai peruntukan yang ada. Jadi yang kita buat ni tak mengubah apa-apa parlimen, tuan-tuan, tak mengubah apa-apa perlembagaan, sebab akta 355 ni dah ada. Cuma tuan-tuan nak pindah, bukan pindah perlembagaan. Kita mengubah akta yang dibuatkan oleh parlimen. Hak payahnya nak buat akta tu, nak buat akta yang tidak ada. Sekarang akta 355 dah ada. Maka tuan-tuan, kita berusaha melalui memaksimumkan peruntukan yang telah sedia ada. Dan ini roh prinsip perjuangan negeri Kelantan, ialah nak ikut saluran perlembagaan yang ada untuk mengelakkan daripada timbulnya orang panggil tadi perpecahan dan krisis dalam masyarakat kita. Yang kedua ialah peruntukan 76A, itu pun telah ada tapi belum diguna pakai dalam sejarah undang-undang. Maka kita akan usaha pula situ. Jadi tuan-tuan, selagi peruntukan yang ada dalam perlembagaan menyediakan ruang yang kita boleh memanfaatkan, maka kita akan guna ruang itu semaksimumnya. Dan sebab itu dia hanya perlu kepada simple majority. Jadi kita tak perlu resah, kerana apa yang kita buat dalam hal yang telah dipersetujui bersama, cuma menambah dan meluas kuasa yang sedia ada. Itu perkara biasa selepas 60-50 tahun undang-undang. Perlembagaan pun tuan-tuan, sejak merdeka telah 57 kali dipindah. Tu perlembagaan 57 kali dipindah.
Jadi tidak ada dalam kerangka fikiran kita, kita kena faham yang tidak boleh ubah. Walaupun undang-undang perlembagaan itu tertinggi, tapi masih ada undang-undang yang maha tinggi, iaitulah Allah, iaitu Al-Quran dan Hadis. Yang ini orang tak boleh nak ubah. Maka mengikut saluran, maka selagi kita mengikut saluran, maka hendaklah kita meraihkannya. Sebab itu saya nak menarik sikit cerita bagaimana empat orang dulu. Tuan-tuan ingat tahun 2015, apabila empat orang yang telah tuan-tuan kita rekod nama dia sebagai sejarah hitam, iaitu Mansur Saad, Azira Aziz, kemudian Has bin Putra, kemudian Haswani, empat orang ni buat permohonan di mahkamah tinggi untuk menghalang Haji Hadi membentang rang undang-undang hudud tu. Rang undang-undang akta 355 tu. Dia buat permohonan di mahkamah, tuan-tuan, saman untuk menghalang pembentangan tersebut. Maka Haji Hadi termasuk Datuk Speaker telah dinamakan dalam saman itu. Akhirnya tuan-tuan, Allah menolong kita apabila Datuk Hakim Mahkamah Tinggi, iaitulah pada waktu itu tak silap saya nama Datuk Asbi, telah memutuskan bahawa tidak ada langkah standai untuk dia, tidak ada kepentingan untuk dia menghalang, sebab Haji Hadi telah membentangkan usul itu, permohonan, mengikut saluran perundangan yang betul melalui atau mesyuarat Dewan 49 ceraian 1, iaitulah aturan yang dipanggil mesyuarat Dewan. Jadi ertinya tuan-tuan, sampai orang cuba cabar peringkat mahkamah pun untuk menghalang, mahkamah memutuskan cara Haji Hadi buat ini betul mengikut undang-undang. Jadi kita nak terus langkah ni, kita tak nak menyalahi undang-undang. Jadi ruang yang ada kita nak memfaahkan, maka kita kena sokong. Yang terakhir ialah apakah yang jawatankuasa tak nikah buat untuk menyatukan atau untuk memberi pencerahan kepada yang non-Muslim dan sebagainya. Sepatutnya tuan-tuan, ini bukan bidang kuasa kami, kerana ruang kuasa kami hanyalah jawatankuasa teknikal. Ini lebih bersifat kepada perundangan, mengenal pasti halangan dan mengukakan solusi bagaimana penyelesaian yang boleh diambil. Adapun bersifat dengan penerangan dan sebagainya akan dipindah kepada jawatankuasa sekretariat dan juga teknikal. Walaupun tak nampi, kita mengambilnya secara menyeluruh. Setakat ini tuan-tuan dan mati Allah, yang inilah sebenarnya patut topik yang kita bincang pada hari ini. Apa yang kita nak buat dalam masa 2-3 bulan yang ada, Oktober sebelum yang ada ini, untuk kita nak memastikan sekurang-kurangnya, tak kira macam mana cara, kita dapat simple majority untuk usul itu diterima, kemudian dibahas semula, kemudian mengundi semula sehingga undang-undang itu telah berdaulat. Maka tuan-tuan dan mati Allah, saya mencadangkan dan kerajaan Datuk Dr. Ramli telah bersetuju untuk tuan-tuan dan mati Allah, langkah negeri Kelantan menyeluruh, kita akan kumpul seluruh NGO di Kelantan ini tuan-tuan, untuk kita memberikan penerangan dan kita akhirnya nak capai satu solusi. Setiap NGO yang ada ini tuan-tuan akan buat surat rasmi kepada seluruh ahli parlimen Islam dan bukan Islam, meminta kerjasama menyokong rang undang-undang pembentangan usul akta 355 ini. Ini langkah drastik yang kita kena buat. Jadi halakah, kena buat satu surat, kena buat kemudian setiap persatuan, ataupun persatuan Islam Cekok Merah, ini pula persatuan buruh titik, padahal persatuan buruh titik ya, tak kira, ini persatuan Piyuh Merah, tak kira, asal persatuan berdaftar dengan NGO tuan-tuan, kita buat surat ramai-ramai atas belakang ke seluruh ahli parlimen, tak kira dia politik apa, parti apa, atas belakang tuan-tuan bayar, kalau ada 5,000 surat tambah depan rumah dia, nak jalan tak boleh. Ayah, ini macam lah, ini orang Islam rumahnya susah, taklah sokong punya mati gua. Cuba kita buat lagu tu. Ini tuan-tuan yang kita kena buat sampai Oktober. Sebab tu kita kalau boleh nak buat gerakan roadshow, nak jumpa NGO-NGO di seluruh Malaysia, supaya menghantar surat rasmi. Kerana cara ini tuan-tuan, tapi tulis surat tu secara hikmat lah. Kami memohon yang amat berhormat,
menyokong usul ini demi kepentingan orang Islam begini-begini, kita begini bla bla bla, tulis surat secara rasmi, ambil tanda tangan belakang tu biar ramah. Seperti mana deklarasi 1 juta, maka kita tuan-tuan deklarasi tuan-tuan 8 juta. Corona ini yang paling berkesan. Maka sebagai nak menyimpulkan bahawa apakah gerakan yang raksasa yang kita boleh buat, yang paling berkesan ialah kita guna NGO-NGO yang ada seluruh Malaysia, membuat satu memorandum surat menghantar kepada semua ahli parlimen, mohon kerjasama untuk menyokong usul ini. Wallahu a'lam.